Hello, hi. Saya berada di Taman Tugu Negara, Kuala Lumpur. Kalau anda boleh lihat di belakang saya ini adalah monumen pada Tugu Negara. Pada tahun ini kita mencapai kemerdekaan pada 63 tahun. Memang kita boleh tahu saya pun berlari lagi kan. Okay, sejarah sedikit mengenai Tugu Negara ini. Tugu Negara ini dibina pada tahun 1963. Diilhamkan oleh Perdana Menteri pertama iaitu Menteri Tun Abdul Rahman. Kah yang dibina atas pengorbanan beliau semasa menyambut kemerdekaan sebagai tugu ingatan pada anda semua. Baiklah, anda boleh datang ke sini. Kita dah tengok Tugu Negara Kemerdekaan. Sekarang ni kita nak balik. Tak tahu nak pergi mana lepas ni. Okay. Bye-bye.